tidak. Ini turun, tidak. Cuba jari kanan buka, sakit. Turun, okay. Sini okey ya, buka macam ni sakit lah. Cuba pelan-pelan. Baru ni? Baru saya. Anak rasa lega sikit lah. Tadi demam, so makan ubat. Siap. Jangan macam tu ya. Jangan dia ke tangan lah. Pakko ah. Sapko sapako. Ah, bagus. Bagus. Dua tangan ikat. Ah, bagus. Cuba jari tengok ha? Ringan no? Bagusnya original sekarang. Ayo mama tahu tadi. Oh sekarang tak tahu. Sudah buat okey belum pun takut lo. Patah ikan. Ikan jurung. Ikan manis. Ikan tauge. Ikan tauge. Muka. Muka jari. Sorry enggak. Okey, berdiri ya, Pak. Tangan sana, pinggang. Menyiring ya.